Salam sejahtera, pelajar-pelajar. Selamat bertemu kembali. Apa khabar, pelajar-pelajar sekalian? Diharapkan semuanya sihat-sihat sahaja. Saya, Cikgu Hir. Terima kasih kerana memilih untuk mengikuti TV pendidikan ini. Pada episod kali ini, Cikgu akan menerangkan tajuk Indeks Harga dan Inflasi bahagian kedua. Sekarang, sila pelajar-pelajar tonton video klip ini. Apakah itu inflasi? Pelbagai definisi yang diberi. Antaranya ialah terlalu banyak wang mengejar sedikit barang. Penurunan dalam kuasa beli wang. Tetapi, apakah definisi atau maksudnya yang lebih tepat? Maksud inflasi yang lebih tepat ialah kenaikan tingkat harga umum yang berterusan dan tidak terbatas. Dalam episod sebelum ini, iaitu episod Indeks Harga dan Inflasi bahagian pertama, pelajar-pelajar telah pun mengetahui kegunaan Indeks Harga Pengguna. Salah satunya ialah Indeks Harga Pengguna digunakan untuk menghitung kadar inflasi. Cikgu akan menerangkan sekali lagi bagaimana Indeks Harga Pengguna ini dapat digunakan dalam menghitung kadar inflasi. Sebelum itu, apa itu kadar inflasi? Kadar inflasi mengukur peratus perubahan tingkat harga umum pada suatu tahun berbanding dengan tahun sebelumnya. Sekarang, cikgu akan menerangkan bagaimana kadar inflasi ini dihitung. Kadar inflasi dihitung dengan menggunakan formula seperti berikut. Kadar inflasi ialah indeks harga pengguna pada tahun T tolak indeks harga tahun T tolak 1 dan dibahagi dengan indeks tahun sebelumnya. Kemudiannya didarabkan dengan 100. Seterusnya, cikgu akan memberi contoh berangka bagaimana menghitung kadar inflasi. Pelajar-pelajar sekalian, jadual menunjukkan indeks harga pengguna bagi sebuah negara antara tahun 2010 hingga tahun 2012, di mana dinyatakan indeks harga pengguna tahun 2010 ialah 108.5, 2011 110.2 dan 2012 112.2.
Berdasarkan jadual, cikgu akan tunjukkan penghitungan kadar inflasi bagi tahun 2011. Kadar inflasi pada tahun 2011 dihitung dengan menggunakan formula yang telah cikgu nyatakan sebelum ini. Untuk menghitung kadar inflasi bagi tahun 2011, indeks harga pengguna tahun semasa 2011 iaitu 110.2 tolak indeks harga tahun 2010 iaitu 108.5 dibahagikan dengan indeks harga tahun 2010 seterusnya didarabkan dengan 100. Jawapan yang diperoleh adalah 1.57%. Cuba pelajar hitung pula kadar inflasi bagi tahun 2012. Sudahkah anda mendapat jawapannya? Jawapan kadar inflasi pada tahun 2012 adalah sebanyak 1.81%. Baiklah pelajar, sekarang cikgu pasti kamu semua sudah mengetahui dan memahami definisi atau maksud inflasi. Cikgu akan meneruskan pembelajaran kita pada hari ini dengan menerangkan jenis-jenis inflasi. Jenis-jenis inflasi sebenarnya terdapat 3 jenis inflasi yang boleh dikelaskan mengikut punca-puncanya, iaitu yang pertama, inflasi tarikan permintaan. Kedua, inflasi tolakkan kos. Dan ketiga, inflasi diimport. Baiklah, pelajar-pelajar. Mari kita sama-sama lihat dengan lebih mendalam mengenai inflasi tarikan permintaan. Maksud atau definisi inflasi tarikan permintaan ialah kenaikan tingkat harga umum secara berterusan akibat peningkatan permintaan aggregate dalam sebuah ekonomi yang berada pada guna tenaga penuh. Apabila berlaku inflasi tarikan permintaan, kenaikan permintaan aggregate akan melebihi kenaikan penawaran aggregate. Ini menunjukkan semasa berlaku inflasi tarikan permintaan, peningkatan permintaan aggregate yang berterusan melebihi kemampuan atau keupayaan sesebuah ekonomi untuk menghasilkan barangan dalam keadaan ekonomi yang sudah pun mencapai tahap guna tenaga penuh. Pelajar-pelajar, pernahkah anda terfikir mengapakah permintaan aggregat boleh meningkat dalam keadaan guna tenaga penuh? Jawapannya mudah sahaja. Permintaan aggregat boleh meningkat akibat daripada 2 punca, iaitu pertama, kenaikan dalam komponen-komponen perbelanjaan aggregate
yang terdiri daripada perbelanjaan penggunaan, pembentukan modal tetap kasar swasta atau pelaburan, perbelanjaan penggunaan awam, pembentukan modal tetap kasar awam dan ekspor bersih. Apabila berlaku peningkatan dalam mana-mana komponen perbelanjaan aggregate tadi yang ditunjukkan, maka permintaan aggregate juga akan terus mengalami kenaikan. Kesannya, berlakulah inflasi tarikan permintaan. Sekarang, cikgu akan terangkan sebab kedua kenaikan permintaan aggregate. Kenaikan permintaan aggregate adalah disebabkan oleh tambahan bekalan wang yang berlebihan dan tidak terkawal oleh bank pusat. Ini boleh menyebabkan kadar kecairan dalam ekonomi terus meningkat. Dan seterusnya mengakibatkan kenaikan permintaan aggregate yang berterusan. Kesannya, berlakulah inflasi tarikan permintaan. Baiklah, pelajar-pelajar. Cikgu berharap anda semua telah faham mengenai inflasi tarikan permintaan. Sekarang, marilah kita sama-sama mengkaji jenis inflasi yang kedua pula, iaitu inflasi tolakkan kos. Inflasi tolakkan kos merupakan kenaikan tingkat harga umum secara berterusan disebabkan oleh kenaikan kos input pengeluaran, kenaikan upah buruh, kenaikan cukai input dan kenaikan harga faktor-faktor pengeluaran. Untuk pengetahuan para pelajar, matlamat firma pengeluaran ialah untuk memaksimumkan keuntungan bagi mengimbangi peningkatan kos pengeluaran. Firma-firma pengeluar akan memindahkan kos tersebut kepada pengguna dengan meningkatkan harga barang dan seterusnya menyebabkan kenaikan tingkat harga umum. Kesannya, berlakulah inflasi tolakkan kos. Sebagai contoh, kenaikan harga petrol dunia, tuntutan kenaikan upah buruh oleh kesatuan sekerja dan kenaikan harga bahan mentah boleh mengakibatkan inflasi tolakkan kos. Para pelajar, kita sudah pun selesai mengetahui dua jenis inflasi. Sekarang, kita akan pelajari pula inflasi yang ketiga, iaitu inflasi diimport. Inflasi diimport merupakan kenaikan tingkat harga umum secara berterusan akibat daripada kenaikan kos bahan mentah yang diimport dari negara luar seperti barang perantaraan dan barang pelaburan. Inflasi diimport juga merupakan kenaikan tingkat harga umum secara berterusan akibat daripada berlakunya inflasi di negara pengeksport seperti China, Jepun dan Amerika Syarikat. Inflasi diimport juga merupakan
kenaikan tingkat harga umum secara berterusan akibat susut nilai mata wang tempatan, iaitu ringgit Malaysia mengalami susut nilai berbanding mata wang negara asing. Inflasi diimport juga merupakan kenaikan tingkat harga umum secara berterusan akibat daripada naik nilai mata wang negara pengeksport jika dibandingkan dengan ringgit Malaysia. Keempat-empat faktor yang diterangkan tadi menyebabkan harga barang import, iaitu barang separuh siap atau barang siap, menjadi relatif lebih mahal. Hal ini mengakibatkan kenaikan kos pengeluar firma-firma tempatan yang berpunca daripada peningkatan harga barang-barang import. Kesannya, inflasi diimport akan berlaku. Baiklah pelajar-pelajar, seterusnya cikgu akan menerangkan tentang kos sara hidup dan hubungannya dengan taraf hidup. Pertama, jom kita lihat apa maksud kos sara hidup dan hubungannya dengan taraf hidup. Kos sara hidup ialah kos atau perbelanjaan yang ditanggung untuk memenuhi keperluan asas bagi meneruskan kehidupan. Manakala, taraf hidup pula mengukur jumlah barang dan perkhidmatan yang dapat digunakan oleh isi rumah berdasarkan pendapatan yang diterima. Kos sara hidup dan taraf hidup ditentukan oleh tingkat harga barang dan perkhidmatan. Kos sara hidup dan taraf hidup berhubungan songsang. Maksud cikgu, apabila kos sara hidup meningkat, taraf hidup menurun dan sebaliknya. Kos sara hidup kita di Malaysia berbeza mengikut kawasan, iaitu contohnya kos sara hidup di bandar lebih tinggi berbanding dengan luar bandar atau di kampung. Hal ini kerana tingkat harga barang-barang dan perkhidmatan di bandar adalah lebih tinggi berbanding di kawasan luar bandar. Sebelum kita mengakhiri pembelajaran kita pada hari ini, cikgu mengharapkan pelajar-pelajar semua telah dapat, pertamanya, mengetahui maksud atau definisi inflasi. Kedua, dapat menghitung kadar inflasi. Ketiga, mengelaskan jenis-jenis inflasi. Dan yang terakhir, kos sara hidup dan hubungannya dengan taraf hidup. Sebelum cikgu mengundur diri, cikgu mahu pelajar-pelajar sekalian menjawab soalan latihan seperti yang dipaparkan untuk menguji kefahaman pelajar semua dalam topik ini. Pelajar-pelajar sekalian, soalan yang dipaparkan dalam slide tadi menunjukkan indeks harga pengguna negara Malaysia bagi 4 tahun bermula dari tahun 2007 hingga 2010.
para pelajar dikehendaki menjawab soalan yang dikemukakan dengan menggunakan indeks harga pengguna yang diberikan dalam soalan ini. Untuk pengetahuan para pelajar bahagian A, anda dikehendaki menghitung kadar inflasi bagi tahun 2008, 2009 dan 2010 dengan menggunakan formula penghitungan kadar inflasi yang telah ditunjukkan dalam segmen sebelum ini. Kadar inflasi bagi tahun 2008 dihitung dengan menggunakan formula iaitu indeks harga tahun 2008 tolak indeks harga tahun 2007 dibahagi dengan indeks harga tahun 2007 dan didarabkan 100. Pelajar-pelajar dapat melihat penghitungan ini seperti yang ditunjukkan di dalam slide. Para pelajar bolehlah menyemak penghitungan anda dengan jawapan yang diberikan iaitu kadar inflasi pada tahun 2008 ialah 11.4%. Setelah menghitung jawapan bagi tahun 2008, pelajar-pelajar bolehlah menghitung kadar inflasi bagi tahun-tahun yang berikutnya dengan menggunakan formula penghitungan seperti tahun 2008. Jika penghitungan anda betul, jawapan bagi tahun 2009 adalah 0.63% dan jawapan 2010 ialah 1.69%. Setelah menjawab bahagian A, kini pelajar-pelajar bolehlah mengkaji arah aliran kadar inflasi tersebut bagi tahun-tahun yang diberikan bagi bahagian B. Biasanya, untuk menjawab soalan berkaitan arah aliran, pelajar-pelajar perlulah menggunakan perkataan seperti meningkat dan menurun. Maka, jawapan yang sepatutnya ialah pada tahun 2008 ke tahun 2009 berlaku penurunan, manakala 2009 ke tahun 2010 mengalami peningkatan. Cikgu berharap jawapan anda adalah sama seperti yang ditunjukkan. Seterusnya, dengan menggunakan indeks harga pengguna, anda dikehendaki menghitung upah benar bagi tahun 2009 seperti dikehendaki dalam soalan di bahagian C. Upah benar dihitung dengan menggunakan formula indeks harga tahun asas iaitu 100 bahagi indeks harga tahun semasa iaitu 112.1 darab dengan upah wang iaitu 2,400. Maka upah benar yang diperolehi ialah RM2,140.95. Sekian sahaja untuk episod kali ini. Semoga bertemu lagi di episod yang akan datang. Salam ceria dan jumpa lagi. Kesedaran ekonomi pemangkin pembangunan negara. Terima kasih.